Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan. Cikgu harap murid-murid sihat dan bersemangat walau di mana sahaja murid-murid berada. Nama cikgu, Cikgu Syariful Asrul binti Rozali dan cikgu akan menjadi guru sains kamu pada hari ini. Dah sedia untuk belajar bersama-sama cikgu? Dah ada buku nota? Alatan menulis dah sedia? Bagus! Pastikan murid-murid membuat catatan semasa sesi pembelajaran ini. Banyak maklumat penting dan menarik yang akan murid-murid perolehi nanti. Pada hari ini, cikgu akan mengajar tajuk Haba. Apakah yang murid-murid perlu kuasai daripada tajuk hari ini? Pertama, murid-murid perlu dapat membezakan antara haba dan suhu. Seterusnya, murid-murid perlu menerangkan proses pengaliran haba melalui medium yang berbeza. Dan yang terakhir, murid-murid perlu mengenal pasti bagaimana konsep pengaliran haba diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Pernahkah murid-murid tertanya, mengapa pemegang sudip diperbuat daripada plastik atau kayu? Mengapa logam digunakan dengan meluas untuk membuat peralatan memasak? Bagaimanakah pula selimut dapat memanaskan badan kita semasa cuaca sejuk? Untuk pengetahuan murid-murid, kesemua situasi yang cikgu sebut tadi melibatkan haba. Dan pada hari ini, kita akan mendalami konsep haba dengan lebih mendalam dan mencari jawapan kepada semua persoalan tadi. Sedia? Jom! Apakah haba? Haba ialah suatu bentuk tenaga. Ingat tu, haba ialah suatu bentuk tenaga. Haba mengalir dari kawasan yang bersuhu tinggi ke kawasan yang bersuhu rendah. Dalam kata lain, haba mengalir dari kawasan yang panas ke kawasan yang sejuk. Haba menyebabkan sesuatu objek berasa panas. Haba boleh diperolehi daripada pelbagai sumber. Contoh sumber haba ialah matahari yang merupakan sumber tenaga haba utama bagi bumi. Peralatan elektrik seperti seterika, ceret dan ketuhar juga membebaskan haba. Bahan yang terbakar seperti unggun api dan juga geseran antara dua objek juga menghasilkan haba. Faham maksud geseran? Cuba murid gosokkan tangan dengan laju. Begini. Laju lagi. Apa yang murid rasa? Betul. Rasa panas itu adalah kerana haba terhasil daripada geseran antara dua tapak tangan murid-murid. Oleh kerana haba merupakan sejenis tenaga, maka haba diukur dalam unit joule. Kandungan haba dalam sesuatu bahan bergantung kepada kuantiti bahan itu sendiri, jenis bahan dan juga suhu bahan tersebut. Ini bermaksud lebih banyak kuantiti bahan, lebih banyak haba yang terkandung di dalam bahan tersebut. Bahan yang menyerap haba akan mempunyai kandungan haba yang lebih tinggi, dan suhu yang lebih tinggi menandakan kandungan haba yang lebih banyak bagi bahan yang serupa. Ais berasa sejuk, manakala air kopi berasa panas apabila disentuh. Ini kerana air kopi mempunyai lebih banyak haba daripada ais. Suhu air kopi juga lebih tinggi daripada suhu ais. Apabila dibiarkan seketika, suhu ais akan meningkat, manakala suhu air kopi pula akan menurun. Apakah pula suhu? Suhu ialah darjah kepanasan atau kesejukan sesuatu objek. Suhu tak sama dengan haba. Suhu dapat disukat dengan menggunakan termometer. Ini adalah termometer yang biasa kita gunakan dalam makmal sains. Unit SI bagi suhu adalah Kelvin, namun unit darjah Celsius lebih kerap digunakan di negara kita berbanding Kelvin dan darjah Fahrenheit. Dua objek atau bahan yang mempunyai suhu yang sama tidak semestinya mengandungi kuantiti haba yang serupa. Apa maksud cikgu? Begini, cuba murid lihat paparan. Air di dalam kedua-dua bikar dididihkan sehingga mencapai suhu 100 darjah Celsius. Nampak? Suhu sama 100 darjah Celsius. Namun, kuantiti haba yang terdapat di dalam air dalam kedua-dua bikar ini tidak sama. Air di dalam bikar B mempunyai lebih banyak kandungan haba berbanding air di dalam bikar A. Ini kerana bikar B mengandungi lebih banyak zarah yang memerlukan lebih banyak haba diserap bagi mencapai suhu yang serupa. Sekarang lihat pula paparan ini. Isi padu air dalam kedua-dua bikar adalah sama, iaitu 200 ml. Air di dalam bikar B mempunyai lebih banyak haba berbanding air dalam bikar A kerana suhu air dalam bikar B lebih tinggi daripada air di dalam bikar A. Murid-murid faham sekarang? Jadi ingat, dua bahan yang mempunyai suhu yang sama tidak semestinya mempunyai kandungan haba yang sama. Sebelum kita pergi lebih jauh, mari kita lihat semula apa yang sudah kita bincangkan. Tumpukan perhatian ya murid-murid. Mari sama-sama kita bandingkan antara haba dan suhu. Pertama, dari segi definisi. Haba ialah suatu bentuk tenaga, manakala suhu pula adalah darjah kepanasan atau darjah kesejukan sesuatu objek. Dari segi unit pengukuran, haba disukat dalam unit joule, manakala suhu pula disukat dalam darjah Celsius atau Kelvin. Dan perbezaan terakhir ialah kandungan haba dalam sesuatu objek bergantung kepada jenis bahan, kuantiti bahan dan suhu bahan tersebut. Suhu sesuatu bahan pula bergantung kepada darjah pergerakan zarah-zarah dalam bahan tersebut. Dapat tak? Sekali lagi, cikgu akan ulang fakta-fakta penting dan pastikan semua fakta ini dicatatkan. Haba merupakan sejenis tenaga dan diukur dalam unit joule. Haba mengalir dari kawasan yang bersuhu tinggi ke kawasan yang bersuhu rendah. Suhu pula adalah darjah kepanasan atau darjah kesejukan sesuatu objek. Unit SI bagi suhu adalah Kelvin dan unit lain bagi suhu adalah darjah Celsius. Semakin bertambah kuantiti haba dalam sesuatu bahan, semakin tinggi suhu bahan tersebut. Dan semakin bertambah kuantiti bahan, semakin banyak haba diperlukan untuk meningkatkan suhunya. Boleh? Sempat tulis kesemuanya? Bagus! Murid-murid, kita sudah mengenali sifat haba. Haba mengalir dari suatu objek yang panas ke suatu objek yang sejuk. Ingat, haba mengalir dari kawasan yang suhunya lebih tinggi ke kawasan yang suhunya lebih rendah. Ini bermakna apabila dua objek atau dua kawasan yang berlainan suhu bersentuhan, haba akan mengalir. Objek yang suhunya lebih tinggi akan mengalami penurunan suhu, manakala objek yang suhunya lebih rendah akan mengalami pertambahan suhu. Pengaliran haba akan terhenti apabila kedua-dua objek mempunyai suhu yang sama yang dipanggil keseimbangan terma. Sebagai contoh, cikgu berikan situasi ini. Sup ayam yang panas di dalam periuk apabila dibiarkan akan menjadi sejuk selepas beberapa ketika. Ini kerana haba dari sup tersebut terbebas ke persekitarannya yang mempunyai suhu yang lebih rendah. Ini menjadikan suhu sup itu menurun dan suhu udara di sekeliling periuk sup tersebut pula meningkat, sehingga kedua-duanya mempunyai suhu yang sama. Faham kan? Dan jika perbezaan suhu antara dua objek ini lebih besar, maka lebih cepatlah pengaliran haba berlaku. Contohnya, apabila murid-murid makan aiskrim akan mencair dengan lebih cepat semasa cuaca yang lebih panas, berbanding apabila aiskrim itu dimakan semasa cuaca sejuk. Betul tak? Murid-murid, haba boleh mengalir dalam tiga cara yang berbeza, iaitu secara konduksi, perolakan dan sinaran. Ingat dan catat: konduksi, perolakan dan sinaran. Mari kita lihat perbezaan ketiga-tiga proses ini. Perbezaan utama yang menentukan jenis proses pengaliran haba ini adalah jenis medium di mana haba mengalir. Pengaliran haba dari kawasan panas ke kawasan sejuk melalui medium pepejal dipanggil konduksi. Apa namanya? Ya, konduksi. Dan konduksi berlaku dalam medium apa? Betul, dalam pepejal. Apabila sesuatu pepejal dipanaskan, zarah-zarah di dalam pepejal itu bergetar dan berlanggar dengan lebih kerap antara satu sama lain. Seterusnya, memindahkan haba ke seluruh pepejal tersebut. Contohnya, apabila sendok ini ditinggalkan dalam periuk sup yang sedang dipanaskan, bahagian bawah sendok akan menerima haba daripada sup dan menjadi panas. Zarah-zarah di dalam sendok akan bergetar dan berlanggar dengan lebih cepat, seterusnya memindahkan haba kepada zarah-zarah lain yang bersentuhan dengan lebih kerap, sehingga keseluruhan sendok logam ini menjadi panas dan tidak dapat dipegang lagi. Di dalam makmal, pengaliran haba secara konduksi boleh ditunjukkan melalui eksperimen mudah ini. Tiga paku tekan dilekatkan pada rod kuprum dengan menggunakan lilin seperti yang ditunjukkan. Bahagian hujung rod kuprum dipanaskan. Selepas beberapa ketika, paku tekan tersebut mula jatuh satu persatu mengikut urutan dari yang paling hampir dengan sumber haba kepada yang paling jauh dari sumber haba. Ini membuktikan bahawa haba mengalir di dalam pepejal dari kawasan yang panas ke kawasan yang sejuk. Pengaliran haba melalui cara ini dipanggil konduksi. Cikgu teruskan ya. Jika tadi kita lihat bagaimana sendok logam dan rod kuprum menjadi panas, sekarang kita akan lihat pula bagaimana air di dalam cerek dapat dipanaskan dan bilik yang dipasang alat pendingin hawa menjadi sejuk. Nak tahu tak? Dengar betul-betul. Air dan udara adalah merupakan contoh bendalir, iaitu cecair dan gas. Zarah di dalam bendalir bebas bergerak. Apabila dipanaskan, bendalir menerima haba dan mengembang. Ini menjadikan bendalir tersebut kurang tumpan dan bergerak ke atas. Bahagian bendalir yang sejuk dan lebih tumpat pada masa yang sama turun ke bawah. Pergerakan bendalir yang naik dan turun secara berterusan ini dikenali sebagai arus perolakan. Ingat, bendalir yang panas naik ke atas, manakala bendalir yang sejuk turun ke bawah akibat perbezaan ketumpatan. Dan bilakah pengaliran haba ini akan terhenti? Betul. Apabila keseluruhan bendalir itu mempunyai suhu yang sama. Jadi sekarang, murid-murid seharusnya dapat menerangkan dua persoalan cikgu tadi. Persoalan pertama, bagaimana air di dalam cerik dapat dipanaskan? Apabila cerik diletakkan di atas api, air pada bahagian bawah cerik menerima haba dan mengembang. Air yang panas ini kurang tumpat, naik ke atas. Air sejuk pada bahagian atas pula lebih tumpat. Maka, air yang sejuk ini turun ke bawah mengambil tempat air yang panas tadi. Air sejuk ini kemudian menerima pula haba, menjadi panas dan naik ke atas dan diganti dengan air yang lebih sejuk pada bahagian atas. Begitulah arus perolakan yang berlaku di dalam cerik tersebut sehingga keseluruhan air di dalam cerik menjadi panas dan air mula mendidih. Soalan kedua pula, bagaimana bilik yang dipasang alat pendingin hawa menjadi sejuk? Gunakan konsep sama yang kita bincang tadi. Cikgu bantu ya. Soalannya, apa yang dikeluarkan oleh alat pendingin hawa? Betul, alat pendingin hawa mengeluarkan udara sejuk. Apa yang murid-murid tahu tentang udara sejuk? Pandai, udara sejuk lebih tumpat. Jadi, ke manakah udara sejuk ini akan pergi? Ya, udara sejuk ini akan turun ke bawah. Udara panas di dalam bilik tersebut kurang tumpat dan akan bergerak ke atas. Pergerakan udara ini menghasilkan arus perolakan yang akhirnya akan menjadikan keseluruhan bilik itu sejuk. Mudah, kan? Pernahkah murid-murid membuat unggun api? Atau mungkin ada yang suka membakar kek? Tak pun ada yang suka memasak. Apabila kita berada hampir dengan unggun api, ketuhar dan nyalaan api dapur, kita dapat merasai haba yang dibebaskan oleh objek-objek ini dari jarak yang tertentu. Betul tak? Bagaimanakah haba daripada objek-objek ini dipindahkan kepada kita? Sebenarnya, haba dari nyalaan api itu dipindahkan secara sinaran. Sinaran adalah proses pengaliran haba yang tidak memerlukan sebarang medium. Ini bermakna haba boleh merambat menerusi vakum atau ruang kosong. Haba yang dipindahkan melalui cara ini dikenali sebagai haba sinaran dan berlaku dengan sangat pantas menyamai kelajuan cahaya. Sekarang, bolehkah murid-murid bezakan antara konduksi, perolakan dan sinaran? Proses pemindahan haba melalui pepejal dipanggil apa? Betul, konduksi. Apakah nama proses pemindahan haba yang berlaku di dalam bendalir? Ya, perolakan. Dan apakah pula proses pemindahan haba yang tidak memerlukan sebarang medium? Pandai, sinaran jawapannya. Murid-murid boleh mencari maklumat bagaimana konduksi, perolakan dan sinaran terlibat dalam kelalang termos, peti sejuk, ketuhar elektrik dan juga pemanas udara. Dalam kehidupan kita, terdapat beberapa fenomena alam yang melibatkan pengaliran haba. Antara yang utama adalah pemanasan bumi oleh matahari. Haba merambat dari matahari menerusi ruang kosong iaitu vakum sebelum memasuki atmosfera bumi. Haba dari matahari ini dipindahkan secara sinaran. Kewujudan haba di bumi seterusnya mewujudkan fenomena alam yang lain seperti bayu laut dan bayu darat. Bayu laut dan bayu darat melibatkan proses perolakan. Fenomena ini terhasil akibat pergerakan udara yang berbeza suhu dan ketumpatan. Cuba murid-murid perhatikan objek-objek yang terdapat di hadapan cikgu. Lihat senduk ini. Bolehkah murid kenal pasti perbezaannya? Bagaimana pula dengan dua periuk kecil ini? Dua gelas ini? Dan bagaimana pula dengan ini? Kesemua objek ini dapat dikelaskan kepada dua kumpulan. Bahagian logam pada senduk, periuk dan gelas boleh mengalirkan haba dengan baik. Bahan ini dikenali sebagai konduktor haba. Makanan dapat dimasak dengan cepat apabila periuk logam digunakan, berbanding dengan periuk seramik atau periuk kaca. Lapisan plastik pada pemegang periuk dan senduk itu pula menghalang pengaliran haba. Bahan ini dikenali sebagai penebat haba. Sarung tangan ketuhar ini mengelakkan tangan kita daripada melecur apabila mengangkat dulang panas dari ketuhar. Plastik pada pemegang periuk dan senduk ini membolehkan kita mengangkat dan mengacau makanan yang panas. Antara kegunaan lain konduktor haba dan penebat haba dalam kehidupan adalah seperti yang ditunjukkan di paparan. Tapak seterika diperbuat daripada logam yang boleh mengalirkan haba dan menghilangkan kedutan pada pakaian. Manakala pemegangnya pula diperbuat daripada plastik supaya tangan kita tidak melecur semasa menggosok pakaian. Radiator dalam enjin kereta diperbuat daripada kuprum yang merupakan sejenis logam dan dapat mengalirkan haba dengan cepat ke persekitaran. Selimut bulu pula memerangkap haba untuk memanaskan badan kita. Kotak ais diperbuat daripada gentian kaca atau polistirena yang merupakan penebat haba bagi mengekalkan suhu yang rendah di dalam kotak tersebut. Banyak kegunaan lain konduktor dan penebat haba dalam kehidupan kita. Murid-murid boleh membuat carian lanjut nanti, ya? Jadi, apakah fungsi konduktor haba? Bagus, konduktor haba berfungsi mengalirkan haba. Apakah pula fungsi penebat haba? Ya, penebat haba berfungsi menghalang pengaliran haba. Murid-murid boleh mencuba pelbagai soalan lain dari pelbagai sumber yang boleh diperolehi. Sekiranya murid-murid memerlukan bantuan, carilah guru di sekolah untuk membantu. Ingat, dalam mencari ilmu, kita tak boleh malu. Sentiasalah bersemangat untuk meneroka ilmu baharu. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid memahami dengan jelas tentang haba dan suhu, pengaliran haba dan keseimbangan terma dan juga konduktor serta penebat haba. Selamat maju jaya, cikgu ucapkan. Belajar rajin-rajin dan semoga kita berjumpa lagi. Bye!